Sidang akhbar berhubung dengan kes penahanan saudara Abdul Majid Kunji Muhammad yang telah ditahan pada 6 hari bulan Mei, dan kita rasa agak terkilan juga kerana isteri beliau tidak dapat hadir pada pagi ini. Tetapi seperti mana biasalah dalam keadaan apabila seseorang ditahan, suami ditahan, keluarga dalam keadaan trauma dan mungkin tidak dapat untuk memberanikan diri untuk bersama-sama dengan media, mungkin dengan yang lain-lain. Jadi kita kena juga akui dan juga memahami bahawa inilah proses yang terpaksa dilalui oleh isteri dan keluarga tahanan ISA. Gerakan Masukkan ISA GMI serta ahli keluarga Abdul Majid Kunji Muhammad mengecam penangkapan dan penahanan terbaru di bawah Seksyen 73-1 Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA. Penahanan tanpa bicara Abdul Majid pada 6 Mei 2011 atas tuduhan yang tidak terbukti melanggar prinsip asas hak asasi manusia, keadilan, agama dan piawaian antarabangsa berhubung hak asasi. Pada hari ini, GMI bersama dengan ahli keluarga Abdul Majid dan pihak peguam ingin membawa perhatian media berkenaan beberapa pencabulan hak asasi yang berlaku dalam penahanan ini dan memohon perhatian segera dalam isu ini. Terlebih dahulu, saya kemukakan latar belakang saudara Abdul Majid. Beliau merupakan seorang ahli perniagaan tekstil ataupun kain, berumur 60 tahun, berasal dari Singapura, namun beliau telah menetap di Malaysia lebih daripada 10 tahun. Beliau mempunyai 8 orang anak dengan bekas isteri pertama. Beliau merupakan seorang yang priang dan seorang yang kuat beragama. Beliau pernah menjadi pensyarah di salah sebuah universiti di Singapura. Kini beliau mengalami masalah yang serius dalam perniagaan kerana sambutan yang kurang memuaskan. Dalam pada itu, beliau dituduh menyalurkan dana kepada kumpulan militan di selatan Filipina. Tuduhan ini amat meragukan sekiranya Abdul Majid mengalami kesusahan keuangan dan hampir muflis. Sedikit berkenaan dengan kronologi penangkapan, Abdul Majid telah ditangkap pada 6 Mei 2011 pukul 7 malam oleh sekumpulan anggota polis yang memperkenalkan diri sebagai polis dari Bukit Aman. Beliau telah ditahan di pejabatnya di Setiawangsa, Kuala Lumpur dan kemudian telah dibawa terus ke rumah beliau juga di Setiawangsa. Pihak polis terus menyerbu masuk ke dalam rumah tanpa sebarang identifikasi atau pengenalan diri dan tanpa sebab. Isteri Abdul Majid walaupun berkali-kali bertanya alasan mengapa Abdul Majid digari tangannya dan sebab penahanannya, namun jawapan daripada polis hanyalah mengatakan Abdul Majid ditahan di bawah ISA. Menurut pihak polis, mereka tidak mempunyai sebarang bukti, cuma mereka bertindak atas laporan yang diterima. Sehingga hari ini, keluarga dan peguam belum dibenarkan berjumpa dengan Abdul Majid. Jadi isu utama dalam undang-undang pencegahan adalah penahanan tanpa bicara. Menahan seseorang di bawah akta-akta yang tidak memberi peluang untuk perbicaraan dan proses membela diri di mahkamah adalah sesuatu yang menyalahi piagam hak asasi antarabangsa dan hak asasi seorang manusia yang fundamental, yang asas, seperti yang termaktub dalam fasal 9, 10, 11 dan 13 Deklarasi Hak Asasi Manusia Sejagat 1948. Begitu juga dalam fasal 9 dan 12 Covenant Antarabangsa Hak Sivil dan Politik 1966 dan fasal 12 Piagam Hak Asasi Manusia Malaysia serta fasal 5 Perlembagaan Malaysia. Prinsip tiada seorang pun bersalah sehingga dibuktikan di mahkamah adalah asas utama dalam persoalan penahanan tanpa bicara. Sekiranya ia tidak dihormati dan dengan adanya kuasa yang berlebihan, yang melampau di tangan kerajaan dan polis, maka undang-undang seperti ini sering digunakan untuk mempertahankan kedudukan pihak kerajaan dan polis yang seringkali gagal untuk membuktikan sebarang individu yang ditahan di bawah akta-akta ini. Penahanan Abdul Majid Kunji Muhammad adalah malafide, berniat jahat, kerana polis sendiri mengakui bahawa mereka tidak mempunyai sebarang bukti terhadap Abdul Majid. Berhubung dengan ini, GMI mempunyai pendirian berikut.
JMI mengecam keras penahanan terbaru ini. Kerajaan perlu menjamin keselamatan tahanan dan memaklumkan kepada ahli keluarga mereka. Khidmat guaman juga perlu dibenarkan. ISA membenarkan penahanan sewenang-wenangnya dan tanpa bicara. Di bawah ISA, tahanan boleh ditahan selama 60 hari di bawah Seksyen 73-1. Ditahan selama 60 hari di lokasi rahsia dan diasingkan. Kebiasaannya dalam sel lokap tidak bertingkap, di mana tahanan akan hilang tumpuan terhadap masa dan juga terdedah kepada risiko didera dan juga diseksa. Tahanan pernah diserang, dipaksa bogil, dinafikan tidur, makanan dan air, diberitahu bahawa keluarga mereka akan diapa-apakan, di samping tertakluk kepada interogasi ganas yang berpanjangan untuk memaksa pengakuan atau mendapatkan maklumat. JMI sangat menilai tinggi keselamatan negara dan tidak merelakan aktiviti-aktiviti pengganas ataupun keganasan. Tetapi hak seseorang terhadap perbicaraan yang adil tidak boleh dinafikan dalam keadaan apapun.